pengumuman um, Datuk Sri Anwar Ibrahim, uh, Perdana Menteri kesayangan kita semua uh, apabila dia menyatakan bahawa isu uh, rundingan di antara Petros dan Petronas telah selesai dan di dalam kenyataan yang sama, dia telah nyatakan bahawa Petros telah diiktiraf sebagai pengagih gas tunggal untuk negeri Sarawak dan perkara ini saya pasti sangat membimbangkan kerana kalau kita lihatlah uh, petroleum di dalam negara 60% dimiliki Sarawak dan kalau kita lihat berkenaan dengan gas pula 90% daripada ekspor gas Petronas adalah dimiliki Sarawak juga jadi ramai panelis-panelis uh, di luar sana yang telah memberikan jangkaan berapa banyak Petronas akan rugi apabila keputusan ini telah dibuat. Aa, jadi ada satu analis telah menyatakan 5, 5 bilion setahun, ada yang sampai 20 bilion dan ada yang lebih lebih daripada itu. Saya ada dengar sampai 90% daripada keuntungan bersih Petronas. Dan kalau isu ini hanya membabitkan Petronas mata-mata, saya rasa mungkin itu hanya satu syarikat lah. Tapi kita perlu ingat bahawa Petronas ni adalah satu syarikat gergasi dan mereka sebenarnya telah menyumbang kalau kita lihatlah sejak penubuhan Petronas 1.4 trilion kepada kerajaan Malaysia. Jadi 1.4 trilion itu telah digunakan untuk bayar program-program uh, kerajaan, telah digunakan untuk bayar subsidi, telah digunakan untuk membayar delegasi, membayar delegasi PMX ke Belgium, ke UK dan sebagainya. Jadi ini adalah uh, sebuah amount yang sangat sangat substantial. Jadi persoalan saya yang pertama lah mungkin uh, para panelis boleh ulas um, bagaimana perkara ini boleh berlaku? Saya sebenarnya sangat berminat untuk melihat apakah akhir kepada cerita Petronas dan Petros ni. Eh? Sebab saya ada satu teori dalam kepala saya sebenarnya. Eh? Kalau royalty kepada kerajaan negeri Sarawak yang kecil pun PMX nak bagi Takkanlah dia nak serahkan keuntungan berbilion-bilion Petronas sini, dia nak serah pada Petros. Eh, takkanlah dia sanggup untuk Petronas ni rugi berpuluh bilion berbanding dia bayar je royalty kepada Sarawak. Eh, jadi saya tak tahu apa end game kepada kepada cerita ini. Tetapi yang saya lihat eh, dia isunya ialah uh, di mana Petronas ingin kekalkan hak eksklusif eksklusif dia, sebagaimana yang termaktub dalam PDA 1974 eh, dan tentang bagaimana Petros pula pada hari ini uh, Sarawak melalui Petros ingin kawal lebih banyak usaha-usaha untuk meneroka sumber-sumber uh, uh, gas yang baru dan sebagainya uh, dan saya lihat dalam hal ini yang paling penting ialah isu bagaimana kemampanan kehidupan para pekerja yang ada di Petronas ini nanti. Eh? Apakah Petros akan sanggup to absorb mereka-mereka yang hari ini di Petronas, mewakili Petronas, bekerja dengan Petronas untuk melakukan kerja itu yang mana selepas ini mereka kena tarik embrek bagi membolehkan Petros masuk. Eh? Jadi uh, itu satu perkara yang bagi saya amat mustahak yang harus Dilihat Dan of course dalam usaha kerajaan Nak uh, merealisasikan apa yang termaktub dalam MA63 misalnya eh? uh, Kerajaan juga mesti melihat bagaimana usaha kita dapat uh, Menangani uh, Permasalahan keuangan dan juga pendapatan negara hari ini Yang mana hari ini Memang uh, boleh kata pendapatan negara bergantung besar kebergantungannya terlalu besar pada Petronas bagaimana yang disebut tadi sebab so, saya nak melihat eh, apa end game kepada apa yang disebut uh, oleh PMX ini yang dikata dah selesai, dah selesai, dah selesai yang saya kira uh, Perdana Menteri kena telus dan mendedahkannya kepada rakyat apa sebenarnya uh, rundingan akhir kalau ikut baru-baru ini dikata oh uh, dianggap uh, isu Petronas, Petros dah selesai dan sebagainya Okey, dah selesai. Tapi dah selesai itu apa? Ha? Dan uh, supaya rakyat boleh tahu apa impaknya kepada penyelesaian tersebut. Ha? Apa akan jadi kepada nasib para pekerja di Petronas ni lepas ni? Ha? Ha, kalau kita tahu, kawan-kawan kita yang ada di Petronas ni ha? sebelum ini dapat maybe bonus bulan-bulan-bulan-bulan. Ha? Jadi <gaji> lepas ni apa katnya Jadi pada mereka? Ha? Jadi uh, itu antara perkara-perkara yang sangat menarik Yang ingin saya Saya, saya nak tambah sedikit lagi, Sebab saya pun dalam situasi sama macam YB Saya tertunggu-tunggu apa endgame dia um, Sebelum ini Petronas ada keluarkan kenyataan Bahawa mereka akan rugi sebanyak 30% Itu adalah satu jumlah yang agak besar 30% dan sebelum apa-apa lagi Petronas dah keluarkan kenyataan bahawa mereka tengah dalam fasa downsizing Normal tak ada lagi bonuses Tengah hmm. let go pekerja-pekerja dia Jadi itu adalah satu reality yang agak uh, Menyedihkan lah kalau kita lihat Sebab kita juga ada kawan-kawan yang kerja di Petronas Petronas dulu ni salah satu syarikat yang orang kata Gah hebat Kalau dapat kerja kat Petronas Bangga lah Bangga lah hmm. Tetapi The reality sekarang ni Agak berbeza Jadi saya pun tertunggu-tunggu Namun Uh, ketua menteri Sarawak uh, Abang Upeng uh, Abang Joe jo, ya yeah. Beliau berkata uh, beliau berkata yang Petros ni hanya akan terlibat dari segi distribution sahaja tetapi dari segi aktiviti upstream semua Petronas still in charge of everything else hanya distribution saja Jadi saya rasa mungkin Perdana Menteri kita bagi kena perlu ada penjelasan perlu ada kenyataan yang rasmi dari segi apa bukan sahaja bidang kuasa tetapi apa peranan dua-dua entiti ini ada yang menyatakan distribution saja, ada yang kata upstream saja. tetapi bila kita lihat dengan kerugian 30% tu is quite big sampai nak kena downsize syarikat tersebut it's a very big issue yang Perdana Menteri harus keluarkan kenyataan yang telus jelaskan peranan dua-dua entiti ini How can we survive? Macam mana dua-dua entiti ini boleh bekerjasama secara langsung? Sebab again, uh, bagi saya, saya setuju. Sebab bila uh, kebergantungan pendapatan negara kepada Petronas ini terlalu besar dan kalau keuntungan itu dikurangkan sehingga 30%, uh, maksudnya impak kepada pendapatan dan juga keuangan negara begitu besar dan ini melibatkan kepentingan bukan sahaja kepentingan rakyat tapi juga kepentingan negara bahkan melibatkan kedaulatan negara. Eh? Jadi uh, that's why for me uh, kerajaan mesti telus dalam hal ini. Dia tidak boleh anggap kali ini dah selesai dah selesai macam tu Saya yakin ramai uh, di kalangan rakyat hari ini termasuk para pekerja di Petronas sendiri nak tahu sebenarnya uh, ke mana hala tuju rundingan ini dan macam mana ianya akan diakhirkan sebab Uh, bagi saya ianya terlalu sekretif eh? jadi mesti ada penjelasan kalau Perdana Menteri kata dah selesai ok, mesti dijelaskan sebab ianya akhirnya akan melibatkan soal kepentingan negara, -negara. Tu saya setuju uh, saya ulas sikit berkenaan dengan perkara yang telah disebut oleh YB, Hilman dan Saudara Adam uh, berkenaan dengan apa peranan Petros dan uh, apa peranan Petronas selepas ini uh, berdasarkan laporan-laporan um, yang berada di Public domain. Uh, Petros hanya akan mengambil alih pengagihan gas, jadi bukan pengagihan petroleum buat masa ini. Uh, dan perkara yang kedua uh, itu adalah downstream lah, uh, kerana Petros sendiri mengakui, uh, Premier Abang Jus sekali telah mengakui bahawa Petros pe tidak mempunyai dana dan kebolehan untuk buat upstream. Uh, dan sebenarnya upstream ini mengambil kos yang berbilion-bilion. Uh, saya sebut bilion lah macam uh, Bilion, uh, bilion. dan Menteri kita uh, Tetapi itulah um, Kerana sebenarnya kita tahu kenapa uh, Petros tidak mahu buat upstream Kerana upstream ni sebenarnya risiko dia sangat tinggi hmm. uh, Dia belanja berbilion-bilion Kita tak pasti sama ada akan mendapat pulangan ataupun tidak hmm. Jadi sekarang ni Sarawak telah mengambil langkah yang strategik lah. Dia hanya ambil downstream saja Dan dia menjadi pengagih yang tunggal the only, the sole distributor for gas dekat uh, Sarawak dan seperti saya sebut tadi Sarawak memiliki 90% daripada ekspor uh, Petronas itu jadi bagi saya ini akan uh, memberikan impak yang sangat-sangat tinggi sekali uh, bagi Petronas dan kemungkinan negara kita um, dan satu lagi perkara um, YB Hilma ada sebut tadi berkenaan dengan Um, akta Kemajuan Petroleum 1974 um, Kita perlu bincangkan ataupun um, perlu mempunyai perbincangan yang telus oleh kerajaan Seperti yang telah diminta oleh YB Herman tadi uh, Berkenaan dengan adakah Akta Kemajuan Petroleum 1974 ini tidak lagi valid Kerana kalau kita lihatlah ketua menteri Sarawak ketika itu telah menandatangani akta ini dan akta ini telah memberi perbadanan Petronas sole power executive power sole power sole right untuk semua perkara berkenaan dengan petroleum dan gas. Jadi macam mana sekarang ni boleh diberi kepada uh, Petros dan alasan-alasan uh, yang telah diberi adalah um, ordinan Pelombongan minyak 1958 ataupun um, akta yang lebih baru iaitu ordinan pengagihan gas 2016 Sarawak. Tetapi kita perlu ingat bahawa di dalam Perlembagaan Persekutuan telah menyatakan bahawa akta-akta atau undang-undang Perlembagaan Persekutuan atau undang-undang Persekutuan mengatasi undang-undang negeri. Jika berlakunya percanggahan, sepatutnya yang diikuti adalah akta ataupun undang-undang persekutuan. Ha, tetapi tak tahulah macam mana boleh terjadi. Sebab itu saya sebut tadi, dia bukan hanya soal kepentingan rakyat dan negara. Tapi juga ini dah melibatkan soal kedaulatan negara. Eh, sebab tu uh, dan satu perkara lagi ini juga ini juga yang sedang diperhatikan oleh rakyat sebagaimana isu KWSP tadi tu eh, all the best brain eh, uh, in this country berada pada badan-badan uh, yang seperti ni eh, syarikat-syarikat yang seperti ini. jadi uh, sebagaimana tadi saudara Naim sebut uh, Uh, bagi saya Naim dia lihat Petros dah ambil langkah yang begitu strategik dia kurang risiko dia tetapi <t> bagaimana pula hari ini Petronas jadi kalau itu berlaku akhirnya rakyat akan hilang keyakinan kepada semua badan-badan ataupun syarikat-syarikat uh, seperti ini yang milik negara seperti ini dan akhirnya uh, ia ini akan uh, memberikan impak yang bagi saya cukup negatif kepada badan-badan uh, ataupun syarikat-syarikat milik negara yang lain. Ya dan bagi saya kan um, saya rasa Kelantan dengan Terengganu tengah tengok ni. Ah <laughs> uh, kerana betul lah ini akan kemungkinan berlakunya domino effect. Ya. Yeah. Kalau Sarawak boleh, kenapa Kelantan tak boleh? Hmm. Kalau Sarawak boleh, kenapa Terengganu tak boleh? Kita boleh sebut pasal MA63. Tetapi saya baca MA63 semalam. Hmm tak ada sebut pasal petroleum. Ha, jadi mungkin kalau ada pakar-pakar perundangan, pakar-pakar perlembagaan persekutuan boleh ajar saya bagaimana MA63 telah memberi hak yang mutlak kepada Sarawak dan di Sarawak tapi, mungkin tapi saya sebab sebab tu, saya uh, kata tadi pertama satu perkara yang bermain main di fikiran saya bila melihat uh, negotiation ataupun dealing between Petronas dengan Petros ini saya kata kalau Uh, royalty yang jumlahnya kecil Bilion-bilion yang kecil ni lah Kan Pun dia Tak nak bagi eh? Takkanlah dia nak menyerahkan keuntungan Petronas yang besar Kepada ni Ataupun Kalau kita nak Ambil perspektif macam yang Dibangkitkan Adam tadi eh? Apakah uh, Hari ini uh, PMX kita Uh, terlalu bergantung kepada Sarawak untuk mengekalkan kuasa ataupun kedudukan dia sebagai Perdana Menteri Saya rasa itu kemungkinannya <laughs> sangat <laughs> sangat besar. Um okey kita pergi kepada uh, Satu berkenaan dengan sebelum tu pergi tempat lain. Maksudnya kepentingan uh, kedudukan dia sebagai Perdana Menteri lebih besar nilainya daripada Petronas jadilah. <laughs>